Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tazkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khairi ibtigha'a wajhillahi wa mardati wa qurbih wa thawabih subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah. Syukur dan puji kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpah kurnia berserta izin rahmat daripadanya dapat bersama dan bersua dan sekian kalinya bersiaran kita di dalam kuliah online ini ataupun juga atas talian di dalam alam maya. Semoga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati, merahmati, merestui, meridai pertemuan kita pada kali ini. Amin insya-Allah. Hadirin kasih Allah taala, bersambungan daripada perkongsian kita tentang ibadah solat berjamaah. Yang mana pada minggu yang sudah kita mengambil aktibar daripada pandemik COVID-19 yang melanda kita akan untuk kita menjaga ibadah solat secara berjamaah kita di rumah kita sendiri. Seperti mana dalam hadis Rasulullah mengatakan bahawasanya jangan jadikan rumah-rumah kalian seperti kubur-kubur kalian. Yang ini bermaksud bahawa tidak didirikan ibadah solat di rumah ataupun dirikan solat ibadah di rumah tetapi tidak secara berjamaah. Untuk kita ikat hati anak-anak kita, untuk kita semai kasih antara suami isteri kita, hendaklah itu dengan cara jalan bersolat berjamaah. Seperti manalah saya katakan pada minggu yang sudahnya, jikalau ingin isteri kita dengar patuh taat pada kita, jikalau kita ingin anak-anak kita dengar kata ungkapan cakap kita, maka bimbinglah mereka, pimpinlah mereka, jadilah pembimbing atau imam mereka dalam ibadah solat mereka, dan insya-Allah nanti mereka akan patuh, turut dan serta taat apa yang kita suruh dan kita buat dan juga kita katakan di dalam luaran solatnya dalam kehidupan kita, insya-Allah. Hadirin kasih Allah sekalian. Namun pada kali ini masih lagi seputar tentang ibadah solat berjamaah. Hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur pada Allah taala di mana dengan seizinnya lagi dan seizinnya sekian kali lagi kita sudah boleh mula semula solat di rumah Allah Ta'ala walaupun dengan kadar dan juga dengan had jumlah yang telah pun diperuntukkan dan juga telah pun diperketatkan dan dipersediakan, dan kita bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan atas segala nikmat, ya, dengan apa segala nikmat Allah kurniakan kepada kita, Alhamdulillah. Namun satu amanah yang mana kita mengetahui bahawasanya pada norma baru ini dalam ibadah solat kita maupun juga dalam kehidupan kita, di mana kita mengetahui dan juga itulah dia pandemik COVID-19 ini mengajar kita untuk menghargai ibadah solat berjamaah di rumah Allah SWT. Subhanallah. Ya, yang mana kadang-kadang juga kita dalam masyarakat kita juga yang ada yang belum berkesempatan untuk nak solat berjamaah di rumah Allah Ta'ala pada masa sekarang ini. Jadi bagi mereka yang telah pun mendapatkan tempat, yang telah pun dikonfirmkan akan tempat mereka di masjid-masjid melalui dengan kita katakan pendaftaran mereka melalui online, pastikanlah hadirin Allah Ta'ala sekalian, kita pikul dan tanggung amanah ini dengan sepenuh baiknya, dengan menjaga amanah tersebut, di mana atau bermaksud bahawa dengan kita hadir setelah kita register atau setelah kita daftar secara online, pastikanlah kita hadir pada ketika masa yang telah pun ditentu janjikan. Kerana kita kadang-kadang melihat ini berlaku hadirin sekalian, satu ketika di sebuah masjid, bila mana
ada kalangan masyarakat kita yang ingin mendaftar pada waktu subuh, yang ingin mendaftar untuk ke satu masjid ini, tetapi tidak boleh kerana sudah penuh. Ya, dan tak apa, dan tak mengapa mereka redha pada Allah SWT dan terima ketentuan tersebut. Tetapi alangkah terkejut lagi terperanjatnya bila ada di kalangan teman-teman mereka yang ke masjid pada awal pagi subuh itu mendapati jemaah yang hadir pada pagi itu tidak seperti mana yang telah dibuka pendaftaran yang kita mengetahui kadar jumlahnya. Ataupun boleh kurang dikatakan atau boleh faham begini, jumlah hadirin jemaah yang hadir pada pagi itu tidak seramai seperti mana yang telah pun mendaftar, di mana pendaftaran penuh, tetapi yang hadir pada ketika itu tidak penuh, hanya beberapa orang sahaja. Nah, hadirin kasih Allah Ta'ala sekalian, ini amanah yang juga kita mengetahui bahawasanya satu undangan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ibarat Allah dah undang kita dan telah pun diberikan keizinan kita untuk datang ke rumah Allah, tetapi kita tak hadir, tetapi kita tidak datang. Mungkin ada di kalangan kita yang beri alasan, oh subuh, biasalah Ustaz, tak boleh bangun, susah nak bangun. Hadirin kasih Allah SWT, ini pesan saya, andai kalau kita tahu, we know ourselves, who we are. Kita tahu siapa diri kita. Kalau kita rasa dan kita tahu kita belum yakin, kita belum mampu untuk bangun subuh pada awal paginya, maka saya nasihatkan dan juga saya ingatkan dan saya pesankan, janganlah kita daftar pada awal pagi subuh tersebut. Kita berikan peluang-peluang tersebut, tempat itu kepada mereka-mereka yang memang sudah biasa hadir datang subuh pada sesuatu masjid. Ya, hadirin kasih Allah Ta'ala, dalam masyarakat kita ini, yang mana saya juga pernah bertugas di rumah Allah SWT, memang ada yang kita panggil sebagai jemaah subuh. Yang mereka ini yang memang datang hanya pada waktu subuh saja. Kenapa? Sebab mereka tidak berkesempatan untuk hadir pada solat-solat fardu yang lainnya, disebabkan tugasan dan juga komitmen keluarga dan sebagainya. Jadi mereka sangat dan amat menjaga waktu subuh itu yang mereka nak pastikan akan dapat solat di rumah Allah Ta'ala. Tetapi alangkah mungkin sedih mengecewakan kerana mereka tak dapat tempat waktu subuh yang biasa mereka lakukan. Itu tak mengapa. Tetapi lebih mengecewakan lagi apabila tempat itu sudah pun diambil orang, tetapi pada hari tersebut yang datang tidak seramai seperti mana yang telah mendaftar. Nah, hadirin rahimakumullah sekalian, dengan ini juga kita telah mengkhianati amanah tersebut dengan secara tak langsungnya. Jadi ambillah tanggungjawab tersebut dan ambil berat. Kalau di antara kita telah pun mendaftar, pastikan sedaya upaya kita untuk datang hadir pada masa telah ditentukan. Kerana kita juga boleh apa kita katakan cancel ataupun kita cancel lah ya nama kita kalau kita benar-benar tak dapat hadir sejam daripada masa sebelum datang pada waktu tersebut. Ataupun kerana apalah alasan kita, sakit dan sebagainya, supaya beri peluang kepada orang-orang lain, jemaah lain yang benar-benar sungguh-sungguh dah bangun pada waktu itu untuk datang ke rumah Allah Ta'ala, untuk bertandang ke rumah Allah Ta'ala, untuk sujud di rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini amanah hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang perlu kita pikul dan perlu kita memberi tanggungjawab sepenuhnya pada perkara tersebut. Dan jangan pernah sesekali kita mengambil mudah. Tak apalah, dah daftar, bukan sengaja tak nak datang, memang tak boleh datang. Hadirin Allah, marilah apabila kita telah pun mendaftar, pastikan kita ambil berat perkara tersebut dan kita benar-benar sungguh-sungguh berusaha untuk hadir dan datang pada dalam hari, waktu dan juga ibadah solat fardu yang telah pun ditentukan kita. Begitulah kiranya hadirin Allah sekalian, pada masa ini dalam norma baharu yang kita lalui dan kita hadapi. Dan hadirin Allah sekalian, bukan kita sahaja, bukan kita sahaja di Singapura ini yang menggunakan sistem sedemikian rupa. Di merata dunia,
Hatta saya terdengar juga di Mekah dan Madinah juga, ya, tempat yang kita rindui dan kita kasihi. Mereka juga menggunakan sistem booking online untuk mendapatkan tempat solat di sama ada di Masjidil Haram maupun di Madinah ataupun di Masjid Nabi Muhammad SAW. Maka marilah sama-sama kita ambil sedikit perhatian dalam bab ini, hadirin sekalian, supaya tidak berlaku perkara ini lagi pada masa akan datang, dan kita, setiap daripada kita yang telah mendaftar, mengambil benar-benar ambil tahu dan ambil berat untuk datang hadir ke Allah SWT, insya-Allah. Dan yang keduanya, seperti mana kita mengetahui ibadah solat fardu Jumaat juga melalui booking online atau pendaftaran secara online ataupun di atas talian. Syukurlah kita hadirin Allah sekalian, di mana Allah Ta'ala pada satu ketika boleh kalau saya katakan menarik seketika sementara nikmat untuk solat Jumaat, kerana masjid-masjid kita ditutup disebab kerana untuk membaik pulih dan juga membuatkan melakukan kemaskini dan juga kebersihan dan juga sebagainya daripada virus dan wabak. Tetapi alhamdulillah telah pun dibuka masjid kita dari fasa ke fasa, sedikit demi sedikit. Alhamdulillah, syukur tabarakallah, masya-Allah, hinggalah sampai ke saat ini. Alhamdulillah. Sekali lagi hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, bagi kita yang telah pun mendaftar untuk solat fardu Jumaat di sesuatu masjid, pastikan kita hadir dan datang. Dan andai kalau kita tak mampu dan tak boleh dan memang rasa-rasa kita dah tak sempat, maka hendaklah kita cancelkan nama kita daripada pendaftaran tersebut, bagi memberi ruang kepada sahabat-sahabat teman kita, masyarakat kita yang lain untuk boleh datang dan book ataupun juga mendaftar agar dapat mereka tempat untuk solat Jumaat di rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin Allah sekalian, sekali lagi wabak COVID-19 mendidik, mengajar, mentarbiah diri kita. Di mana mungkin pada sebelum ini, pada tahun-tahun yang sudah ini, kita mengambil mudah, mengambil enteng, mengambil sikap acuh tak acuh, ataupun dengan kita menaikkan setiap kali pada hari Jumaat, setiap minggu pada hari Jumaat kita datang, kita bertandang, kita hadir ke rumah Allah Ta'ala dalam melakukan ibadah salat Jumaat dengan cara ataupun dengan hati diri, dengan kita katakan secara terpaksa. Justru itu kita lihat kadang ramai di antara para jemaah apabila khutbah disampaikan, mereka tidak dengar khutbah tersebut, tetapi malah tidur berdengkur, tidur di lena, dibuai lena, mimpi dan sebagainya di tengah hari. Sedangkan khutbah itu disampaikan seminggu sekali, hadirin kasih Allah SWT sekalian. Dan ada mesej-mesej yang penting yang disampaikan. Justru itu kita dikumpulkan oleh Allah Ta'ala pada setiap Jumaat untuk dengar penyampaian khutbah yang nak disampaikan, mesej-mesej penting yang nak disampaikan kepada masyarakat. Bila mana datang wabak tersebut, Allah mendidik sekali lagi ajar kita supaya menghargai setiap kali solat Jumaat yang kita dapat, dengan memberikan kepekaan kita dan memberikan 100% perhatian dan keprihatinan kita dalam mendengar khutbah dan mesej khutbah tersebut yang nak disampaikan. Inilah dia hadirin Allah sekalian, Allah tegur kita, Allah didik, ajar kita agar apabila kita datang ke rumah Allah Ta'ala dalam untuk melakukan ibadah solat fardu Jumaat pada setiap Jumaat itu dengan hati yang ikhlas, dengan sepenuh jiwa dan raga, dengan merasa rindu dan sakasih pada Allah Subhanahu Wa Taala yang amat mendalam. Dan hadirin kasih Allah Ta'ala itu daripada kalangan jemaah yang mana juga kita ingin pesan kepada anak-anak pelajar kita, ya, di mana mereka bila datang, dan kebiasaan kita lihat, ya, para pelajar-pelajar kita apabila datang ke masjid pada sebelum COVID, mereka ditempatkan di tingkat atas.
khas untuk pelajar-pelajar. Alhamdulillah, syukur satu inisiatif daripada pihak masjid mengalu-alukan kehadiran para pelajar-pelajar kita yang datang daripada merata sekolah. Alhamdulillah, tabarakallah. Tetapi pernah berlaku tuan-tuan sekalian dalam pada pengalaman diri sendiri ketika mana saat sedang Al-Fakir berkhutbah, ya, yang mana terpaksa diberhentikan seketika kerana memberi laluan kepada pihak masjid untuk membuat pengumuman. Pengumuman apa dia? Pengumuman untuk minta supaya para pelajar-pelajar di tingkat atas agar berdiam diri dan mendengar khutbah yang disampaikan. Kenapa? Sebab dah terlalu amat sangat bising sekali. Dah terlalu amat sangat riuh rendah sekali. Dan Al-Fakir juga pernah waktu ketika bertugas di masjid juga memang sengaja naik ke atas tingkat untuk melihat pelajar-pelajar ni apa yang mereka buat lakukan, ya. Anak-anak pelajar kita hadirin sekalian, ini mungkin kesalahan itu saya balikkan pada diri saya, Al-Fakir ini, kerana mungkin kita kurang mendidik ajar mereka, kurang dalam untuk kita memahamkan mereka kenapa ketika mana sudah khutbah perlu diam, apa kepentingan apabila kita berdiam diri ketika berkhutbah, dan apakah adab-adab tata cara ketika mana kita berada di rumah Allah Ta'ala dan ketika mana sedang khutbah disampaikan. Kenapa hadirin sekalian terlihat dan melihat bahawa anak-anak pelajar kita sibuk dalam bermain game, sibuk dalam berchit-chat ataupun juga bertexting ataupun juga bermesej dan sebagainya. Ya, dan ada pula yang bermain, ya, walaupun tidak berkata bercakap tapi bermain dengan tangan tanpa melalui dengan perkataan, ya, yang bermain handphone lain, bermain game lain, dan berbagai macam dah. Justru itu hingga berlaku keroyohan dan juga kebisingan yang begitu sekali ketara walaupun mereka di tingkat atas. Maka saya tidak menunjukkan ataupun menuding kesalahan kepada anak-anak ini kerana mereka anak-anak pelajar sekalian. Mungkin juga mereka belum belajar dan belum diajar dan kurang dalam kita yang mengajar mereka. Maka mari sama-sama saya seru dan pesan kepada guru-guru di sekolah-sekolah yang membawa anak-anak muridnya ke masjid, seperti mana kita jaga anak-anak murid kita di sekolah, mendisiplinkan mereka di sekolah. Maaf kata kita extendkan ataupun kita perpanjangkan lagi khidmat kita dalam mendidik asuh ajar mereka, memberi adab kepada mereka akan tata cara bagaimana seharusnya diperlakukan ataupun diperpamerkan ketika berada di rumah Allah Ta'ala, berkhusus ketika khutbah sedang dilangsungkan ataupun sedang disampaikan. Dengan inisiatif guru-guru sekolah masing-masing dapat bangun dan dapat pantau anak-anak muridnya, kerana mungkin juga ya kaki tangan warga masjid kita tidak menang tangan dalam menangani ataupun juga di dalam menguruskan hal demikian rupa, kerana mereka sibuk. Kalau kita tahu pada hari Jumaat memang warga masjid amat terlalu sibuk dengan urusan-urusan mereka, jadi tidak berkesampaian dan tak menang tangan, saya tekan tadi, untuk menguruskan hal anak-anak murid kita ini, anak pelajar kita yang kita kasih dan kita sayang ini. Dan mereka merupakan sebagai generasi masa hadapan kita. Seperti mana dalam pepatah Arab pernah mengatakan, syababul yawm wa rijalul ghad. Mereka pada hari ini pemuda-pemuda kita, tapi pada masa hadapan adalah sebagai pemimpin-pemimpin kita. Maka saya pesan dan juga mungkin saya dapat usulkan setiap guru-guru sekolah yang hadir pada ketika itu di dalam rumah Allah Ta'ala bersama dengan anak muridnya dapat memantau anak murid mereka agar dapat diam dan jaga adab dan juga jaga perilaku ketika mana sedang khutbah disampaikan. Mungkinlah kita katakan ini dah bukan lagi teritori saya, ini bukan lagi dalam sekolah, ini sudah di luar sekolah dan ini di luar daripada masa kerja kita.
Allahu Akbar, tabarakallah, Masya Allah. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah guru-guru sekalian yang dikasihi rahmati Allah Taala, anda akan dinilai oleh Allah Taala dan diberi ganjaran sebesar-besar ganjaran disebabkan kerana khidmat yang anda lakukan tersebut dalam mendidik anak bangsa kita, bukan hanya sekolah saja, tapi juga walau di mana saja mereka berada. Dan didikan tarbiyah beginilah yang nantinya akan dikenang oleh anak murid kita bila-bila masa sahaja sepanjang hidup mereka. Ya, mungkin juga satu hari nanti setelah kita tua dan anak murid kita itu sudah pun dewasa besar, bertemu kita di tepi jalan, ya, dengan mengatakan, cikgu ingat saya tak? Awak siapa? Cikgu yang pernah tegur saya waktu saya tengah bercakap dalam masjid, cikgu tegur saya. Sampai sekarang saya ingat, dan alhamdulillah kerana teguran cikgu itulah saya berubah, cikgu. Alhamdulillah, terima kasih cikgu. Tengok, ya hadirin Allah sekalian, orang anak-anak murid itu akan hargai teguran kita, tetapi teguran ikhlas, teguran yang dari hati, dan insya-Allah akan sampai ke hati-hati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Dan semoga mudah-mudahan peringatan ini, yang mana juga nanti insya-Allah hadirin Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, peringatan-peringatan ini dapat memberikan sedikit keterbukaan minda kita, dan juga untuk memperbaiki lagi kehidupan kita dan juga akhlak peribadi kita dalam bertandang ke rumah Allah Ta'ala. Dan inilah yang kita pelajari daripada wabak COVID-19, yang Allah tegur kita dengan perilaku kita selama ini yang mungkin kita tidak perasaan dan kita tidak ambil indah, dan kita tak berasa pun bersalah dan sebagainya. Dan semoga mudah-mudahan peringatan ini terlebih dahulu dapat menginsafkan diri ini al-fakir dan sekalian masyarakat, ataupun juga mereka-mereka yang menyaksikan video ini, dan mohon kemaafannya di atas segala kekurangan, dan semoga ada kemanfaatan apa yang disampaikan. Aqulu qouli hadza, astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.